Apakah hukum mematikan kucing yang lumpuh, patah tulang, patah tekok, patah belakang, saraf tercabut? Tak boleh makan, tak boleh minum, tak ada harapan untuk hidup. Ha. Jadi ada sebahagian fuqaha mutaakhirin membolehkan kita mematikan haiwan litarahum kerana kasihan belah. Faham lagi? Nah, contoh yang dilanggar tidak ada harapan hidup. Perut tubik luar, pinggang patah, tunggu mati tak mati, boleh diinjection. Ada pandangan ulama moden yang begitu. Faham? Walaupun kalau kita nak lepas daripada keraguan, hak macam kita kabur tadi, nak biarkan dia mati sendiri. Nah, tapi betul juga kerana tarahum, kerana kasihan, nak dimatikan awal. Bukan kerana melawan takdir, kerana kasihan. Kena langgar, perut tu bit luar, mata tu bit luar. Nak, tak boleh nak buat dah. Neh, lagu tu.